Kita tengok speaker yang ada hari ini kan, kita ada anti lompat parti ke, tak ada lompat parti ke, dia bukan itilah pun. Saya nak tanya sedikit mengenai government. How is the government led by PN? Kerajaan yang dipimpin oleh PN ini berbeza dengan Anwar Ibrahim. Where? The big points, the big issues. You know, uh bila bersatu, menumbuhkan parti, uh, saya pernah berkata bahawa dalam Malaysia ni hanya dua parti saja, tubuh masuk belakangnya ada calon perdana menteri. Yang pertamanya Amno, itu sejarah. Yang kedua bersatu tubuh parti masuk pilihan raya yang pertama akhirnya calon perdana menteri Tun Mahathir sekali lagi kemudian selepas Tun Mahathir masih lagi presiden parti Tan Sri Muhyiddin hmm. cuba kita lihat dari segi pengertian ini apa maknanya maknanya kepimpinan yang kita tunjulkan adalah mereka yang mampu bukan kita seronok-seronok nak berkuasa dan tak reti nak menguruskan dan kita menguruskan cuba kita lihat dari segi kedudukan uh, Tan Sri Mohidin it is unprecedented bukan hanya Malaysia seluruh dunia Ketika kita mementah tiba-tiba ada pandemik yang begitu hebat di seluruh dunia. Bagaimana kita lakukan? Kita menghadapi krisis itu dengan tenang dengan penuh rasa bertanggungjawab. Untuk siapa? Untuk rakyat. Pertamanya dari segi kesihatan mereka supaya mereka boleh hidup. Yes, we do it. Hidup bukan hanya hidup bernafas, mereka juga boleh ada food on the table dan kita lakukan kita bantu peniaga-peniaga uh, kita bantu semua rakyat Malaysia food on the table. Di situ bermakna kalau kita berikan Uh, Satu-satunya krisis kita telah membuktikan we can manage crisis. Crisis hmm. management ini sudah menjadi kebiasaan kepada pemimpin-pemimpin kita. Padahal hari ini PH menjadi kerajaan dengan manifesto. Kalau lah kita ni pergi berjuang dengan manifesto dan kita menang, tiba-tiba kita balik, kita tak gunakan manifesto yang kita bawa ke hadapan itu. Apa ertinya? Berarti manifesto yang kita lakukan itu hanyalah sekarang seronok-seronok untuk bagi orang keliru dan kita sendiri tahu bahawa manifesto kita ni tak boleh pakai. Hmm. Itu bezanya dengan kita. Apa yang kita buat Kita lakukan Dalam pilihan raya baru-baru ni A proper manifesto Kalau kita menang Dan kita akan Lakukan Seperti mana yang tertulis Dalam manifesto Sebab itu Daripada awal lagi Saya kata Kalau nak bandingkan kita Dengan kerajaan yang ada hari ni I think We can provide Bukan hanya A better alternative tetapi juga kita mempunyai visi untuk menentukan bahawa negara ini akan menjadi sebuah negara yang dihormati insyaallah Okay, i i just want to take some example kalau boleh lah tu, eh? <coughs> untuk menunjukkan that you uh, the government yang baru ni berbeza dengan Anwar okay. <coughs> misalnya selection of speaker kita tengok speaker yang ada hari ni kan? Kita ada anti lompat parti ke Tak ada lompat parti ke Dia bukan anti lah pun <laughs> Sampai ada calon Saya ingat apa nama dia tu Wakil rakyat bersatu dulu Dia pergi mahkamah Walaupun dia dah, dah mengikut undang-undang Dia dah tak ada jawatan lagi di I think, Ini labuan I think kan? Tapi dia masih lagi nak, nak Nak appeal, nak appeal. Dan ini berlaku sebab the speaker Yang dipilih tidak menghormati the law. Okay. So my question to you, katalah you become the prime minister or your government, how different is your speaker from the speaker? Pertamanya, uh, bila kita dah ambil kerajaan, yakinlah bahawa pemimpin kita semua ni akan menghormati undang-undang. The spirit apabila kita mengadakan akta lompat parti ini adalah untuk kita menentukan bahawa tidak ada sesiapa dalam parti yang akan lompat semata-mata untuk kepentingan diri untuk dia. Ada. Ya. Yeah. That was the spirit. Ya. Yeah. Dan hari ini bila kita lakukan itu dan saya bawa perkara ini dalam parlimen Speaker kata dia ada pandangan dia sendiri Padahal hujah-hujah dia Semasa kita nak uh, Menentukan akta itu lulus Dulu pun dalam hujah-hujah dia Sama seperti hujah kita yeah. ya, bang, Ini dah jadi speaker dia dah, dah lain uh, Ini yang kadang-kadang kita uh, Tahu bahawa uh, Saya tidak maulah Nak nak memperkecilkan Siapa tetapi sepatutnya Uh, the spirit asal itu Harus diikuti Dan Perikatan Nasional bukan hanya setakat Akta Lompat Parti Kita akan pastikan Segala undang-undang Segala apa yang ada Dalam perlembagaan itu Akan kita junjung dan akan kita Letakkan sebagai Kitab yang sepatutnya Semua Sama ada uh, mereka dalam Parlimen Ataupun di uh, mereka yang praktis segi undang-undangnya hmm. ataupun rakyat biasa he has got to be the same hmm. jangan orang ini hanya memikirkan untuk kepentingan dia hmm. uh, sebab kalau kita lakukan ini akhirnya besok yang kita takut adalah orang tidak yakin dengan undang-undang hmm. bila orang tak yakin dengan undang-undang dalam negara it will affect the whole country why we are a trading nation hmm a trading nation ini perlu mempunyai rakan-rakan di luar negara di seluruh dunia bila kita nak lakukan sesuatu contract is very very important paramount hmm. dalam menentukan kepercayaan orang kita nak sign contract supply kita nak import, kita nak export. Contract very important. Satu. Dalam satu lagi uh, elemen untuk menentukan kek ekonomi kita besar, kita nakkan investors datang. Investors luar juga melihat bahawa undang-undang negara itu terpakai dan bukan hanya terpakai tetapi adil tetap dan ianya diikuti oleh semua pihak bukan hanya satu golongan untuk kepentingan satu golongan tak boleh maka inilah yang akan kita buktikan kalau ini boleh kita lakukan bukannya dari segi speaker saja tetapi seluruh uh, kerajaan yang ada Sama ada ianya satu pihak atau pihak mana-mana sekalipun must adhere to the law of our country okay so kalau from what you said daripada kenyataan Datuk tadi nampaknya kita juga dapat menaruh harapan lah bahawa proses pemilihan Pukul Negara doktor Hakim semua tu akan lebih mengikut spirit of the law ya sebab sebab inilah yang akan memberikan image yang baik What about jangan ada jangan ada orang persoalkan yang masalah kita ni bila mereka the judiciary sendiri mempersoalkan hmm. the process. Apa maknanya? Hmm. Maknanya mereka faham, mereka tahu ada campur tangan. Campur tangan. Kalau tidak tak timbul. <tipul> ya. Pokok itu tidak akan <tipul> berbuah. Ya. Kalau tidak ada. Yes. Uh, sebab itu saya fikirlah yang penting kepada kita hari ini adalah kita nak bercakap, kita nak melakukan, mestilah sesuatu yang memberi keadilan. Kita fikir dululah, jangan bercakap sedap saja, akhirnya tak berlaku seperti yang dicakap. Okay. Uh, salah satu perkara yang saya nampak lah, uh, ya, dari segi kerajaan sekarang lah, ya, banyak... Uh, pengumuman ni hebat-hebat lah saya, saya nak kritik pun saya pun tak tahu juga sebenarnya ya, tapi mengikut hmm. kalau nak ikut jumlah pelaburan setakat yang Anwar jadi Perdana Menteri ni kita ni kaya betul lah tu kita ni dah jadi negara yang maju lah ya uh, tapi saya pun I do not know enough tapi yang saya nampak hmm. ialah uh, pembangunan di kawasan-kawasan orang Melayu lah pada saya Kelantan ke Bukanlah sebab saya Kelantan Tapi inilah Kedah ke Perak sendiri lah tu Di kawasan utara Perak misalnya Pahang Jauh ketinggalan Pada saya lah ha? Jadi Saya harap lah eh, I just want you to confirm lah that The new government Will give Priority lah To, to perbetulkan eh, Perbezaan ini Antara yeah. Klang Valley Johor Dan So, kita kena tengok Punca uh, puncanya. Why? Saya rasa kita ni terikut-ikut masa zaman kita dijajah. Hmm, hmm. The British already come up with a plan. Ketika itu, kita semua memberi tumpuan bahawa ya, yeah, the British could be correct. Hmm. Uh, tapi, sepatutnya apa yang hari ni kita patut sedar, He has got to be fair distribution to all the states, bukan hanya uh, satu negeri. Selangor kami very proud dan say, wow, we are so successful. Is it because of their proper planning, ataupun kerana kedudukan mereka yang dekat dengan uh, the commercial uh, center of our country? I ini sesuatu yang patut kita lihat kembali. Planning dari segi infrastructure Kalau semua kita dapat distribute Accordingly uh, Pada saya Kalau you perhatikan di Germany lah, Contohnya Dia distribute The industrial areas ini Bukan hmm. hanya di capital hmm. Hmm. Tapi 2 hours away 2-3 hours away from the capital dan akhirnya, the distribution itu fair to every part of uh, the country. Jadi, sama lah juga kita ni. Kalau kita dapat, tentukan ini semuanya berlaku. Dan akhirnya, dari segi human resource, we have our own people at every place yang kita nak bangunkan, kita ada. I give you one good example lah ya, yang paling mudah, yang orang mungkin boleh senang. Uh, faham Polis sebagai contoh Hari ni uh, The policing uh, Konsep policing dalam negara Kita ni Kita employ ramai Dan kita kata ok kau uh, Ni duduk dekat uh, Apa ni Menjadi OC uh, Dekat satu tempat Jauh Di pendalaman dan apa that would be a cost satunya uh, dia datang pindah daripada Kuala Lumpur nak duduk jauh lah pendalaman di Kelantan lah sebagai contoh pendalaman kos kita sebab dia nak cari rumah sewa dia nak tentukan family dia boleh duduk situ dan dan lagi segi transport nak pindah tu juga lebih costly tapi kalau kita boleh lakukan ini secara konsep policing asal community policing. Setakat yang policing biasa itu kita berikan kepada masyarakat itu, masyarakat tempatanlah. Masyarakat tempatan. Cuma the officers level yang menentukan undang-undang, yes. Itu kita perlukan mereka yang expert. Yang lainnya hanya setakat policing yang ini akan menentukan Dari segi distribution wealth yang ada pendapatan untuk mereka setempat semua yang boleh kita lakukan hmm. itu baru satu yang saya nak ceritakan hmm. banyak perkara lain lagi yang boleh kita lakukan uh, jadi kalau saya sebut di sini untuk maknanya saya keluarkan semua strategi atau Itulah. perancangan yang sedia ada dengan kita tapi oh, yang simpan, pentingnya, simpan. yakinlah, yakinlah. But we have oh. our strategy, we have our plan, we have our vision. Okay. Okay, thank you. That's good. Cuma satu lagi yang saya, ni saya sendiri nak tanya tu lah. Ya. Ada ni saya juga dengar, uh, PAS ni is your strong partner, kan? Rakan kongsi yang. So, and uh, sudah tentunya dia ada dia punya dasar, dia punya pendekatan, dan uh, tapi dari segi uh, penghayatan agama juga lah orang, orang kita ini bimbang dengan setengah-setengah daripada pendekatan mereka. Ya. Uh, apakah bersatu dan pas uh, tidak ada masalah besar dan selalu berbincang mengenai dasar bersama ataupun masing-masing selesai masalah sendiri. Bagaimana dia punya approach? Sebab itu kita ada Majlis Tertinggi Perikatan Nasional Majlis Tertinggi? Ya yeah. okay. uh, Kita lakukan uh, dalam mesyuarat Majlis Tertinggi Perikatan Nasional Kalau nak fikirkan dari segi parti PAS ni dah ditubuh lama Ya yeah. uh, Dan dia dah memang ada Acuannya agendanya tapi dengan adanya bersatu yang membawa ideologi yang beza daripada asal PAS ia memberikan kekuatan kepada kita kerana ada penambahbaikan kepada PAS dan juga penambahbaikan kepada bersatu dan juga the coalition parties yang lain input-input yang ada di antara kita ini kita jadikan ianya uh, the ingredients untuk untuk menjadikan resipi kita itu lebih sedap Karya yang kita keluarkan itu lebih cantik dan akhirnya kita pasarkan itu untuk rakyat menilai bahawa this is produk yang terbaik untuk diambil kira oleh semua rakyat right? Jadi dalam keadaan sekarang ini maknanya hubungannya you happy betul. Dah tak ada big issue. Ini dalam parti ni bila kita bincang orang luar yang lebih yeah. mengapi-api kan. Ah. Okay. Uh, ah ianya datang daripada dalam parti sini atau luar parti kita tak tahu. Hmm. Tapi ya uh, inilah yang biasa berlaku. Uh, cuma saya memerhatikan tentang kedudukan pemimpin-pemimpin yang ada ni Kita sentiasa bergabung, duduk, bincang Sebab saya sebagai Timbalan Presiden Parti Bersatu Dan juga Timbalan Presiden Perkataan Nasional Melihat bahawa dari segi kedudukan persahabatannya Nampak dijalin hubungan yang begitu rapat sekali Tapi dari segi perkara, maklum sajalah kita nak adakan satu uh, apa ni resipi yang terbaik tadi ada orang kata uh, letak gula sekati ada yang orang kata no no itu lebih sangat gula itu lebih itulah lebih. itu biasa ha, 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 ha. Uh, jadi perkara inilah yang akan kita selesaikan